apa yang disilahkan dengan pintu belakang ini ialah apa, kerajaan pintu belakang ini sekiranya ia dilakukan, dilaksanakan dengan cara yang melanggar undang-undang. Mm-hmm. Dan selagi mana ianya tidak melanggar undang-undang, mm-hmm, dibuat mengikut lunas undang-undang, makanya ianya adalah satu tindakan yang sah dan tidak perlu dikhawatiri akan apa, akan kesan daripada pembentukan sesebuah kerajaan itu. Saya ingin supaya satu stigma dibetulkan. Apabila ada yang cuba mengistilahkan pembentukan kerajaan baru sebelum tempoh PRU15 ini sebagai satu cubaan untuk membentuk kerajaan melalui pintu belakang. Kita kena ingat bahawa negara kita ada lunas undang-undang. Dan PAS menyokong, Muafakat Nasional menyokong apa saja tindakan yang tidak bercanggah dengan undang-undang. Dan apa saja ruang yang diberikan oleh undang-undang perlu kita explore. Perlu kita cari untuk kita bina negara yang lebih baik. Sekiranya negara yang kucak-kacir hari ini tidak kita selamatkan dengan cara yang dibenarkan oleh undang-undang, saya rasa kita tidak mampu lagi untuk menunggu sehingga 5 tahun untuk membiarkan negara kita terus rosak, terus hancur, terus huru-hara di bawah kerajaan Pakatan Harapan yang ada hari ini. Jadi kami akan mengambil apa saja ruang yang perlu untuk kita bina negara yang lebih baik insya-Allah, dan bersama dengan siapa saja yang bersetuju dengan dasar-dasar kami insya-Allah. Saya ingin sebutkan bahawa PAS menyokong apa juga usaha untuk membentuk sebuah kerajaan yang stabil demi untuk keharmonian negara. Dalam keadaan sekarang, kalau kita lihat, belum sampai 2 tahun kerajaan Pakatan Harapan memerintah hari ini. Kita melihat berbagai pelanggaran yang secara jelas terhadap perlembagaan negara berlaku secara terang-terangan. Kalau kita lihat bagaimana rakyat negara kita hidup aman harmoni selama ini, berasaskan kepada perlembagaan negara yang mana perlembagaan ini meletakkan hak keistimewaan orang Melayu majoriti bumi putra yang menjadi pribumi di tanah Melayu ini, memberikan hak mereka untuk menerima rakan-rakan daripada kaum Tionghoa dan juga daripada kaum India yang dibawa oleh penjajah British, dan sebagai balasan kepada tolak ansur yang diberikan oleh orang Melayu ini, maka diperlukan peruntukan khusus dalam perlembagaan yang melibatkan kedudukan agama Islam, kedudukan keistimewaan orang Melayu, kedudukan bahasa Melayu bumi putra, dan juga kedudukan Majlis Raja-Raja Melayu sebagai teras kepada pembentukan negara. Tetapi sejak kerajaan Pakatan Harapan memerintah, secara jelas tindakan mereka, terutama sekali pimpinan DAP yang secara jelas, secara terbuka, cuba untuk merobek kedudukan ini. Contohnya, dengan cuba mengiktiraf ISED, yang secara jelasnya ISED ini, dia mencabar semua kedudukan keistimewaan Islam, Melayu, Bumi Putra, kedudukan istimewa Raja Melayu sebagaimana dijamin oleh perlembagaan. Kan kita lihat lagi contohnya ialah isu Rome Statute. Bagaimana satu tindakan yang begitu jelas yang meletakkan yang di-Pertuan Agong dan juga Raja-Raja Melayu untuk dijadikan sebagai satu bahan untuk diletakkan kesalahan mereka sekiranya berlaku jenayah-jenayah tertentu dalam apa ini, dalam Rome Statute ini. Jadi saya melihat, dan banyak lagi isu lain. Contohnya ialah isu cubaan untuk menghapuskan hukuman bunuh yang hujung jatuhnya ialah akan menjejaskan kedudukan Raja-Raja Melayu. Ini naratifnya dilihat begitu jelas. Dan di antaranya lagi ialah untuk menghapuskan Akta Hasutan, yang mana Akta Hasutan ini dibangunkan khusus untuk menjaga kedudukan istimewa Islam, orang Melayu, bahasa Melayu, Raja-Raja Melayu daripada dikritik. Jadi cubaan-cubaan ini secara jelasnya melihat bahawa ada agenda yang secara terang-terangan, yang bukan lagi tersembunyi, yang dilaksanakan secara strategik untuk menggugat kedudukan keistimewaan Islam, Melayu, Bumi Putra sebagaimana yang saya sebutkan sebentar tadi. Maka bagi saya, sekiranya ada usaha untuk menukar kerajaan ini daripada yang secara jelas tidak menghormati, bahkan mengkhianati perlembagaan negara, bagi saya ini merupakan satu yang baik dan perlu disokong demi untuk membina sebuah pemerintahan baru yang lebih baik, yang menghormati perlembagaan sebagai paksi asas negara. PAS bertindak untuk kebaikan negara. Baik. Sebelum ini, sebelum kerajaan Pakatan Harapan ini pun, sebelum PRU yang ke-14,
kita telah PAS telah memperkenalkan satu budaya politik baru yang kita namakan budaya politik matang dan sejahtera. Dalam keadaan ini di mana PAS sebagai pembangkang, kita bekerjasama dengan Kerajaan Barisan Nasional pada masa itu dalam isu-isu yang melibatkan kepentingan bersama rakyat dan negara. Contohnya, kita bersama dalam isu untuk rakyat Palestin dan Rohingya. Kita bersama dalam isu-isu lain yang demi untuk kebaikan negara. Maka kita dan pada masa ini kita meneruskan lagi budaya politik matang dan sejahtera. Contohnya dalam banyak keadaan, ada dalam keadaan tertentu kita menentang kerajaan kerana kita yakin tindakan itu merugikan negara, dan dalam masa yang tertentu kita menyokong kerajaan. Ini boleh dilihat dalam banyak contoh di mana sebelum ini PAS menyokong kerajaan dalam perkara-perkara yang baik. Jadi kenapa PAS tak sabar kalau kata sebagai pembangkang? Dia fungsi pembangkang inilah untuk memberikan check and balance untuk memastikan keadaan yang kerajaan yang ada ini bergerak di atas landasan yang betul. Maka untuk itu, kita telah menyatakan pandangan kita dalam banyak isu. ICERT, Rome Statute, perkara-perkara dasar, cubaan menghapuskan hukuman bunuh. Dan ini kita memberikan pandangan kita. Contohnya dalam rang Malaysia Agreement 1963. PAS menyatakan pandangan, kita tidak setuju dengan pindaan ini. Dan banyak lagi cadangan-cadangan lain yang kita berikan pandangan kita. Dan kita melihat PAS ini sebagai pembangkang dan kita memberikan pandangan terhadap perkara yang kita rasa tak betul. Dan kalau pandangan-pandangan ini tidak didengar, yang ianya jelas mendatangkan keburukan kepada negara, kita rasa sekiranya ada satu usaha yang mengikut lunas undang-undang yang boleh berlaku sekiranya kita tukar kerajaan ini kepada satu kerajaan yang lebih baik, itu adalah lebih baik. Kerana kita membangkang ini ada kelemahannya sebab orang boleh dengar, orang boleh tak nak dengar. Besok kalau bentuk satu kerajaan baru yang kita boleh laksanakan dasar lebih baik untuk negara. Cuma PAS, macam saya nak jelaskan bahawa PAS menyokong sebarang usaha ini. Jadi kita bukan playmakernya, tetapi sekiranya PAS di ajak bersama, kita akan berikan pertimbangan yang sewajarnya untuk kita pastikan kerajaan yang penuh dengan segala masalah ini mungkin kita boleh gantikan dengan sebuah kerajaan baru yang lebih baik, insyaAllah. Target kami PRU 15. Tapi sekiranya berlaku sebarang move sehingga PRU 15 ini, kita akan bersama dengan apa jua move yang nak mengembalikan semula negara di atas landasan yang sepatutnya. Jadi target utama kita ialah tetap PRU 15. Maknanya apa sahaja jua yang akan berlaku, target kita PRU 15. PAS bersama dengan UMNO melalui kerjasama Mufakat Nasional, kita akan bekerja sebaik mungkin untuk mewujudkan sebuah kerajaan yang insya-Allah kita punya kerangka manifestonya sedang dibangunkan sekarang. Insya-Allah kita akan kemukakan suatu pilihan baru kepada rakyat yang hari ini, bahawa PAS dan UMNO melalui Mufakat Nasional bersedia untuk membentuk sebuah kerajaan yang insya-Allah lebih baik daripada kerajaan yang ada hari ini, insya-Allah. Tapi sekiranya berlaku perkembangan lain, ialah kita tidak tahu. Mungkin Bersatu akan bersama dengan Mufakat Nasional. Mungkin parti-parti lain juga akan bersama dengan Mufakat Nasional. Dan pada masa itu, perundingan, pembahagian kerusi dan sebagainya kita akan buat mengikut keadaan semasa. Tetapi PAS bersedia, PAS dan Mufakat Nasional bersedia untuk membuka pintu kepada siapa saja yang bersungguh-sungguh, beriltizam untuk membina sebuah negara yang baik, insya-Allah kita sentiasa membuka pintu kepada siapa saja. Setakat ini, Muafakat Nasional ini dibina daripada dua blok politik. Muafakat Nasional ini asasnya ialah PAS melalui bersama dengan Gagasan Sejahtera dan UMNO bersama dengan Barisan Nasional. Dan setakat ini komponen parti politik Gagasan Sejahtera melalui satu mesyuarat telah kita adakan tidak lama dulu telah bersetuju untuk bersama dengan Mufakat Nasional dan UMNO bersama dengan Barisan Nasional. Dan untuk makluman, insya-Allah kita nak bangunkan Mufakat Nasional ini sebagai satu organisasi rakyat yang mana ianya bukan hanya dianggotai oleh parti-parti politik, tetapi kita mahu ianya juga dianggotai oleh NGO-NGO, gerakan-gerakan rakyat, tokoh-tokoh masyarakat dan negara untuk bersama, bersatu padu, menyumbangkan idea dan tenaga untuk membina sebuah negara yang terbaik, insya-Allah. Kita belum bincang lagi sampai ke tahap tu. Yang penting sekarang selamatkan negara. Kalau perlu untuk kita bersama dalam sebuah kerajaan baru, insya-Allah demi untuk menyelamatkan negara. Bab duduk di mana tu kita tak bincang lagi. Selamatkan negara dulu, insya-Allah. Saya melihat sebenarnya hari ini
wujud keadaan kocak-kacir ini sekarang. Kami nak selamatkan negara daripada kerajaan yang kocak-kacir ini. Contoh, selepas Pakatan Harapan naik, kita lihat dalam media sosial bagaimana pertembungan kahwin ini berlaku secara terbuka. Saya yakin ini tidak boleh dinafikan. Ianya berlaku secara terbuka. Penghinaan terhadap agama Islam, penghinaan terhadap orang Melayu, penghinaan terhadap raja-raja Melayu yang tidak pernah berlaku sebelum ini, berlaku secara berleluasa sejak Pakatan Harapan mengambil kerajaan. Jadi bagi saya, yang berlaku keadaan hari ini, kucak-kacir ini bukan akan berlaku selepas berlaku pertukaran kerajaan, tetapi hari ini sedang berlaku dan kita nak selamatkan keadaan kucak-kacir ini daripada terus berlaku. Contoh, bagaimana selepas ekonomi, bagaimana keadaan kedudukan ekonomi negara? Selepas dulu dikatakan hutang kita begitu banyak, 800 bilion dan sebagainya. Tak sampai 2 tahun, ratusan bilion hutang baru dibuat. Puluhan bilion aset negara dijual. Kalau kata nak jual aset negara untuk cover hutang, mungkin ada logiknya. Tetapi apabila puluhan bilion hutang negara, puluhan bilion aset negara dijual, tetapi hutang negara bertambah ratusan bilion. Jadi ini sebenarnya keadaan huru-hara. Bagaimana keadaan saham menjunam teruk hari ini? Ini keadaan huru-haranya. Maka kita nak selamatkan negara daripada keadaan huru-hara ini dengan insya Allah kalau ada move ini, PAS akan menyokong sebarang usaha untuk menyelamatkan negara.